بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نشرح متن مختصر يسمى متن القواعد الأربع. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، سنبدأ مع الشيخ عنوان شديد على زرع مكسكسكا للقواعد الأربع. نعم. مكسكسكا لفتنون زنزي ولسات الشيخ السبيل سنوي أن نقبلين إن شاء الله تعالى. أولا، لماذا ندرس التوحيد؟ Kedua yang baru ini waktu menarikkan fitnah dan matukanlah untuk Allah Subhanahu Wataala. Mana yang tahu? Lihatlah, nederus Tauhid. Ini baru waktu menarikkan yang asing dengan Tauhid. Lihatlah, karena Tauhid adalah hak Allah Subhanahu Wataala pada abid. Sesiapa baru di Tauhid dan fakkanlah untuk Allah Subhanahu Wataala dia azum untuk Allah Subhanahu Wataala alam bahagia. Khulqna lenuahid Allah Subhanahu Wataala. Sebenarnya bahan untuk Allah Subhanahu Wa Taala bahan sekarang bahan untuk untuk Allah Subhanahu Wa Taala anu untuk tuhan tidak jangan untuk Allah Subhanahu Wa Taala. La yaqbal Allah Subhanahu Wa Taala ay ibadah illa bil tauhid. Sebenarnya suraisi untuk Allah Subhanahu Wa Taala fakun dari jazai fakun siapa sih izan tauhid izan lah izan fakun untuk Allah Subhanahu Wa Taala. La yadkhul al jannah illa muwahhid. Sebenarnya sih jangan paradis untuk Allah Subhanahu Wa Taala nyuruh cerai apa sih. Mana nak anjuran fitnah dan tauhid? Hatta la naqa' fi syirk. Jika zaman istiqalat kita amni fatambarana antum Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin يلقاك اي انسان في الطريق ويسالك يقول هل انت موحد؟ وسيد نمبرني مسؤول رئيس زمن فلنا النوم من العملان موفي نمبرنا نوم الاسلام. ماذا تقول؟ اين نمبرنا رو سليم الثاني نوم زمن فتن. تقول نعم انا موحد. نمبرنا زوتيا منكن انتم الله سبحانه وتعالى في الاسلام. Manukan antum tukan sesiapa fitnah Allah Subhanahu Wa Taala. Ia kata, "Apa hadis Tauhid?" Ini umpamaan zat Tauhid. Jika engkau tidak tahu, ia kata, "Anda kafir." Rasul yang umpamaan yang nusma dalam zat Tauhid, jika zat anak dia dikumna kafir umpamaan. Kafir. Senyum pandai umpamaan. Senyum pandai umpamaan. Ia kata, "Apa hadis musyrik?" Rasul yang umpamaan yang dia bawa sesiapa umpamaan. Pertama macam tu Allah Subhanahu Wa Taala tu pahf, jadi musyrik. تقول لا أنا لست بمشرك. Zaman baru nanti, penumpang tu pahf yang bersumpah Allah Subhanahu Wa Taala. يقول ما هو الشرك؟ Rasul zaman tadi nabi zaman ini zaman baru zaman syirik zaman tak faham tambah antum Allah Subhanahu Wa Taala. إذا لا تعرف الشرك قلت لا أدري يقول لعلك واقع في الشرك الأكبر وأنت لا تدري. فرأوت مبارنا نوسم على أن جن الشرك زان بسيب لم تتخلعت أنا من جن الشرك زان فمتبارنا أنتم الله سبحانه وتعالى. إذا أهم علم وأول علم وأوجب علم هو علم التوحيد. سنوي مبارنا مي فعل لنا زي تينا زبدي بينا تينا يفوت فلوهن. Al fa'alana zai obligatoire fa'alana waj dia ni fa'alana antum Allah subhanahu wa ta'ala na tawhid Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.